ani pun tujilang. Itu ani dolok bokti prania. Kita tunggu Amerika ni. Bunyi bumbung lain. Hari. What's your name? My name is Andrew Gantula. Bunyi bumbung Andrew Gajilo bang. Kaisa tunggu Kuriani. Bunyi bumbung. What's your name? Kim Jong-un. Bunyi bumbung Kim Jong-un bang. What's your good name? Yeah, my name is Gabriel Malchion. Beberapa exit tab, bumbung pick lagu sih dia nak bunyi bumbung Gabriel Maten. Ayo lai, sini konsan na, sekali nai. Berapa mia konis sini blender travel kelas ni mana berapa lengsa ha, toba mahang dia. के धरेगा फिर से है आपके साथ मिस्टर सुनील खोजा। आप सभी को Thank you.
Belai Tungtuha, Naitoha, Wonderful.